Mesti diteruskan. Komik mesti diteruskan. Jadi untuk Perak Cartoon Fest, dia merupakan kesinambungan daripada pekan kartun yang pernah dijalankan oleh Port, dan kita amat berbesar hati kerana sekali lagi menerima kerjasama yang padu daripada kumpulan Perkomik. Kita mengalu-alukan juga rakan strategik baru daripada Motec. Kita juga menerima kerjasama daripada beberapa entiti lain ya, seperti Persatuan Animasi Malaysia, Dudik, Comic Core, Inchlet, Collect dan Kadia. Penganjuran Pekaf ini adalah untuk menjadi satu platform yang boleh menghubungkan para penggiat serta pencipta seni kartun dan animasi tempatan ya, dengan pemegang taruh, dengan stakeholders industri seni visual Malaysia. Antara tarikan Pekaf 2019 nanti, satu pameran koleksi komik tahun 40-an sehingga 60-an. Jadi Perak ni ramai penggiat kartunis berasal dari negeri kita. Dengan Pekaf ni kita harapkan penggiat kita yang sekarang ni kebanyakannya dekat luar negara, supaya kita sama-sama berkumpul lah. Kartun pun kena bangga kalau betul kita tawarkan kelainan kepada pelancong. Dia juga boleh jadi tarikan, bukan sekadar kepada pelancong kebatan, bahkan juga kepada pelancong luar negara.